Belanjawan kali ini memperuntukkan sejumlah 338.2 bilion untuk perbelanjaan mengurus meningkat sebanyak 3.2 bilion atau 0.96% berbanding tahun 2025. Agihan bagi perbelanjaan pembangunan pula sebanyak 81 bilion menyaksikan pengurangan sebanyak 5 bilion atau 5.81% berbanding 86 bilion pada tahun sebelumnya. Berdasarkan buku anggaran perbelanjaan persekutuan 2026, jumlah keseluruhan belanjawan kerajaan adalah sebanyak 419.2 bilion. Jumlah tersebut menunjukkan penurunan sebanyak 1.8 bilion berbanding 421 bilion pada tahun 2025. Sebaliknya, di dalam ucapan belanjawan 2026 diumumkan bahawa perbelanjaan awam adalah berjumlah 470 bilion nilai 470 bilion ini diambil dengan memasukkan pelaburan badan berkanun persekutuan dan syarikat menteri keuangan diperbadankan MKD syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC serta pelaburan awam swasta dengan jumlah keseluruhan 50.8 bilion sebagai sebahagian daripada perbelanjaan awam. Ramai ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional telah membangkitkan pelbagai persoalan tentang pendekatan yang diambil oleh kerajaan. Saya tidak berhajat untuk mengulanginya. Cuma saya ingin ingatkan kerajaan dan seluruh rakyat Malaysia tentang risiko besar pendekatan menggunakan badan berkanun persekutuan, syarikat syarikat menteri kewangan diperbadankan MKD serta GLIC berdasarkan tiga kes tadi dengan izin. Pertama ialah berkaitan pembelian 37% saham di dalam Eagle High Plantation, sebuah syarikat peladangan di Indonesia oleh Felda iaitu sebuah badan berkanan persekutuan. Proses pembelian ini bermula sekitar Disember 2015. Felda yang ketika itu tidak mempunyai sumber keuangan mencukupi telah diberi ya, telah diberi pinjaman oleh kerajaan melalui syarikat Menteri Keuangan diperbadankan iaitu Govco Holdings Berhad sebanyak 2.3 bilion untuk membeli saham tersebut. Pada Disember 2015, Lembaga Pengarah Felda telah meluluskan pembelian 37% saham dalam syarikat Iga High Plantation melalui FIC Properties Sdn Berhad FICP dengan nilai 505.4 juta dolar Amerika. Saham tersebut dibeli daripada PT Rajawali Capital International RCI dan PT Rajawali Corpora RC. Berdasarkan kertas putih Felda, Felda telah bersetuju dengan harga pembelian saham EHP pada kadar 344% lebih tinggi berbanding dengan harga pasaran pada ketika itu. Disebut dalam kertas putih Felda bahawa Kementerian Keuangan Malaysia juga telah terlibat dalam proses cadangan pelaburan ini dengan memberi beberapa nasihat strategi dan penstrukturan pelaburan. Menurut akhbar DH pada 13 Oktober 2025, pegangan 37% Felda di dalam Eagle High kini hanya bernilai 97.21 juta dolar Amerika. Jika kita bandingkan nilai tersebut dengan pelaburan asal bernilai 554.4 juta dolar Amerika, maknanya nilai pelaburan pada hari ini cuma tinggal sekitar 19% sahaja. Secara kasarnya, labur hampir 2.3 bilion ringgit atau 2300 juta 9 tahun yang lalu nilai pasarannya pada hari ini cuma tinggal sekitar 430 juta ringgit. Ini peneroka ibu bapa, peneroka serta anak-anak peneroka di luar sana perlu tahu. Apa yang Felda dan peneroka dapat daripada pelaburan ini selepas 9 tahun? Jawapannya tidak ada apa-apa hasil daripada pelaburan dalam Eagle High Plantation selepas 9 tahun. Sebaliknya, sehingga 13 Oktober 2025, Felda telah Felda kena bayar prinsipal pinjaman dan faedah berjumlah 160 juta ringgit. Tak ada hasil tapi kena bayar prinsipal atas pinjaman dan juga faedah berjumlah 167 juta ringgit baki pembiayaan pinjaman pembelian saham Eagle High pada 30 September 2025 yang masih perlu dibayar oleh Felda adalah berjumlah sekitar 2.77 bilion ringgit. Jadi keseluruhannya begini. Kerajaan bagi pinjam 2.3 bilion ringgit pada Felda, Labo. Sekarang ini dah 9 tahun dalam Eagle High tak dapat apa-apa. Nilai pelaburan sekarang ini cuma tinggal sekitar 19% atau 437 juta sahaja. Kemudian dah kena atau dah bayar hutang dan faedah berjumlah hampir 137 juta. Nak kena pula tanggung lagi bayaran hutang 27.7 bilion ringgit. Pelaburan apakah ini? Sebab itu mengikut perjanjian apa ada pihak yang cuba mempertahankan pelaburan ini dengan berkata mengikut perjanjian Felda melalui FICP boleh atas budi bicara mutlak melaksanakan put option pada tarikh akhir tempoh option iaitu 11 Mei 2022. Maknanya kalau pada 11 Mei 2022 Felda kata kami nak jual balik semua 37% saham yang dibeli dan minta supaya pelaburan bernilai 2.3 bilion dibayar balik Bersama faedah 6%, maka PT Rajawali International dan PT Rajawali Kopra wajib membayarnya semula. Tapi apabila FICP melaksanakan put option pada 11 Mei 2022, syarikat RCI dan RC perlu memulangkan balik nilai peleburan dan faedah 6% lewat-lewatnya 25 Mei 2022 syarikat tersebut tidak bersetuju. Jadi walaupun tribunal timbang tara di Singapura mengarahkan RCI dan atau RC untuk melaksanakan obligasi mereka di bawah put option tersebut sehingga ke hari ini ianya masih belum selesai. Jadi apakah kesudahan kepada episod ini dan saya mohon kerajaan jelaskan apakah perkembangan terbaru berkaitan kes ini. Ini baru kes tadi pertama contoh pendekatan pelaburan menggunakan badan berkanun persekutuan dengan syarikat menteri keuangan diperbadankan. Tuan di Pertua, kes tadi kedua yang saya ingin kongsikan adalah berkaitan dengan pinjaman oleh sebuah GLIC iaitu Kumpulan Wang Persaraan atau KWAP kepada sebuah syarikat menteri keuangan diperbadankan iaitu SRC International berjumlah 4 bilion ringgit pada tahun 2011 dan 2012. SRC International asalnya adalah anak syarikat penuh milik One Malaysia Development Berhad yang juga merupakan sebuah syarikat menteri keuangan diperbadankan. KWAP pula adalah sebuah institusi yang bertanggungjawab menguruskan pencen sektor awam di Malaysia. Tujuan pinjaman yang dibuat oleh SRC International kepada KWAP adalah untuk membiayai pelaburan dalam sektor tenaga, dan sumber asli di Indonesia dan Mongolia. Saya tidak ingin menyentuh tentang apa yang terjadi kepada pelaburan tersebut. Cuma kita tahu SRC International tidak dapat membayar balik hutang daripada KWF, KWAP seperti mana yang dijadualkan. Akhirnya kerajaan sebagai penjamin kepada hutang tersebut terpaksa membayar 4 bilion ringgit kepada KWAP. Hangus duit rakyat 4 bilion ringgit daripada kantung kerajaan. Soalan saya, berapakah jumlah sebenar hutang SRC International yang telah dilunaskan oleh kerajaan dan daripada jumlah tersebut, berapakah sebenarnya yang telah dibayar balik kepada KWAP perincikan jumlah prinsipal dan juga faedah. Kes tadi ketiga adalah berkaitan 1MDB itu sendiri. Sebuah syarikat Menteri Keuangan diperbadankan. Sehingga 31 Julai 2025, jumlah bersih dana yang telah disalurkan kepada 1MDB bagi membayai bayaran hutang dan memenuhi komitmen syarikat adalah berjumlah 42.17 bilion ringgit. Sebanyak 15.44 bilion sumber pembayaran ini adalah daripada dana kerajaan dan 26.73 bilion daripada dana hasil pemulihan aset 1MDB. Daripada keseluruhan pembayaran, 28.93 bilion digunakan untuk membayar prinsipal hutang, manakala 13.24 bilion untuk membayar faedah serta komitmen. Selain itu, baki komitmen hutang wang 1MDB yang masih ada adalah sebanyak 9.02 bilion ringgit merangkumi 5 bilion bagi prinsipal dan 4.02 bagi faedah. Tuan dan Pertua, tujuan saya kongsikan ketiga-tiga kes tadi melibatkan Felda, SRC International dan 1MDB adalah untuk sama-sama kita mengisafi sejarah yang telah membuktikan bahawa pendekatan yang diambil kerajaan untuk terlibat secara langsung atas tujuan tertentu dalam pelaburan badan berkanun persekutuan dan syarikat menteri keuangan diperbadankan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan JLIC serta pelaburan awam swasta merupakan satu pendekatan yang amat berisiko apatah lagi apabila perdana menteri turut menjadi menteri keuangan kerajaan keadaan menjadi lebih berisiko dengan adanya akta perolehan kerajaan yang telah secara rasmi Memberi kuasa yang amat besar kepada Menteri Keuangan. Kes tadi yang saya jelaskan tadi juga menunjukkan bahawa sebenarnya sebahagian besar hutang yang diambil oleh badan berkanun persekutuan serta syarikat milik syarikat Menteri Keuangan diperbadankan adalah dijamin oleh kerajaan. Akhirnya rakyat juga yang perlu menanggung hutang berbilion-bilion ringgit tersebut. Kalau dicampurkan hutang melibatkan ketiga-tiga kes tadi-tadi, jumlah hutang yang perlu ditanggung rakyat adalah hampir 60 bilion ringgit atau 60 ribu juta ringgit. Bayangkan betapa besar besarnya nilai ini. Katakan kos pembinaan sebuah sekolah ialah 50 juta ringgit, maka dengan 60 bilion ini kerajaan boleh membina 1,200 buah sekolah di seluruh negara. Nilai 60 bilion ini juga bersamaan dengan 74% daripada keseluruhan nilai perbelanjaan pembangunan bagi tahun 2026. Sayangnya, hutang-hutang tersebut adalah hutang yang tidak produktif dan tidak mendatang sebarang manfaat kepada rakyat termasuk generasi yang akan datang. Sebaliknya, rakyat pula yang perlu menanggung jumlah bayaran balik prinsipal dan faedah hutang tersebut. Tuan yang Pertua, saya nak tanya kerajaan. Adakah kaedah yang digunakan ini merupakan satu pendekatan kreatif accounting? Kerajaan dilihat menggunakan pendekatan ini untuk menunjukkan jumlah hutang langsung yang lebih rendah serta mencapai sasaran defisit fiskal khususnya untuk memenuhi apa yang telah ditetapkan dalam akta Keuangan awam dan tanggungjawab fiskal. Sebagai contoh, apabila perbelanjaan pembangunan dikurangkan sebanyak 5 bilion ringgit berbanding yang diumumkan tahun lalu, maknanya jumlah hutang yang perlu diambil untuk menanggung perbelanjaan pembangunan akan berkurangan sebanyak 5 bilion ringgit. Sekiranya perbelanjaan sebenar tahun 2026 lebih rendah daripada 81 bilion ringgit maknanya jumlah hutan langsung yang akan diambil adalah lebih rendah tetapi berapa pula sebenarnya hutang yang akan diambil melalui badan berkanun persekutuan syarikat menteri keuangan diperbadankan serta pelaburan awam swasta yang bakal ditanggung atau dijamin oleh kerajaan. Ini kita tidak tahu. Yang kita tahu 81 itu perbelanjaan pembangunan tapi yang digunakan melalui badan-badan atau institusi yang saya sebutkan tadi kita tak tahu berapa hutang sebenarnya. Oleh itu, saya mohon kerajaan perincikan projek-projek bernilai 50.8 bilion yang akan dilaksanakan sepanjang tahun 2026 oleh badan berkanun persekutuan, syarikat MKD, pelaburan awam swasta serta GLIC Saya mohon kerajaan perincikan nilai setiap projek. Saya juga mohon kerajaan nyatakan sumber keuangan untuk setiap projek. Sekiranya ada mana-mana projek yang akan dilaksanakan melalui pinjaman dan pinjaman tersebut ditanggung atau dijamin oleh kerajaan, saya mohon perkara ini diperincikan. Tuan Yang Dipertua, kalau boleh saya minta sedikit masa untuk saya menyentuh beberapa perkara penting melibatkan kebajikan serta kesejahteraan warga Putrajaya. Pertama sekali berkaitan dengan kerosakan lift di kuartas kerajaan yang berulang-ulang. Isu kerosakan lift ini sering saya bangkitkan di Dewan ini dan juga kepada perbadanan Putrajaya. Apabila lift lama serang, sering rosak dan penduduk tahu lift akan akan ditukar dengan lift baru maka mereka gembira. Namun nak siap lift baru ni berbulan-bulan lamanya. Dah tunggu, sabar menunggu, maka siaplah lift baru tersebut. Isunya ialah apabila lift baru ini siap, mula digunakan, tak tunggu lama, lift baru ini pula rosak. Ini merupakan satu trend yang amat mengecewakan penduduk. Apa sebenarnya berlaku? Kerajaan membelanjakan berjuta-juta ringgit untuk menukar lift kepada lift baru. Tapi apabila dipakai, dalam tempoh yang singkat lift ini juga turut rosak Jadi saya mohon kerajaan untuk melihat perkara ini Dan mengambil tindakan yang menyeluruh Bagi memastikan perkara ini dapat diselesaikan secara tuntas Jangan sekadar melepaskan batuk di tangga Bagi lift yang sedia ada yang, serang, sedang, yang sering rosak ini Masalahnya adalah pembaikian kerosakan ini Mengambil masa yang cukup panjang jadi ini saya nak cadangkan kepada kerajaan. Saya mohon supaya model penyelenggaraan lift yang ketika ini diletakkan di bawah kontraktor penyelenggaraan bangunan kuartus perlu dikaji semula. Mengapa tidak diserahkan terus kepada panel kontraktor lift yang bertoliah agar kerja pembaikian dapat dibuat dengan lebih cepat dengan kos yang lebih rendah. Kedua tuan-tuan berhubung dengan penyelenggaraan jalan di Putrajaya. Putrajaya ini bandar pentadbiran kerajaan. Kita lihat sering diturap jalan. Setiap masa ada sahaja penerapan jalan yang dibuat. Tetapi selepas diturap tak kekal lama turapan tersebut juga rosak. Jadi saya minta di sini supaya kerajaan melihat teknologi baru penerapan jalan yang boleh digunakan. Banyak negara-negara di luar sana menggunakan pelbagai teknologi baru yang lebih tahan lama dan menjimatkan. Bukan sekadar turap sekejap kemudian nak turap lagi, nak turap lagi. Ini merupakan satu pembaziran. Jadi saya mohon kerajaan jadikan Putrajaya ini sebagai contoh di mana teknologi baru penerapan jalan digunakan. Seterusnya, Tuan Yeri Pertua adalah berkaitan jalan lagi berkaitan dengan kerasakan lampu jalan untuk laluan keluar masuk Putrajaya. Ini banyak kali saya bangkitkan tetapi birokrasinya tak sini di Petua. Ini ada yang kata ini adalah di bawah perbadanan Putrajaya. Kemudian ada yang kata ini di bawah JKR Sepang. Begitulah birokrasinya sepanjang masa. Putrajaya ni umurnya dah 30 tahun. Tak sini di Petua isu birokrasi tak tahu bidang kuasa siapa masih berlaku. Jadi saya mohon kerajaan melihat perkara ini dan berikutnya Tuan Seri Deputua adalah berkaitan dengan gangguan-gangguan anjing liar di Putrajaya. Ini tren baru. Kita lihat bahawa kalau dibiarkan perkara ini maka Putrajaya ini maka menjadi seperti tempat-tempat lain saya cadangkan kepada kerajaan, lihatlah gunalah pendekatan yang lebih menyeluruh supaya populasi ini dapat dikawal dan jadikan Putrajaya sebagai model contoh bandar yang bebas anjing liar. Dan akhir sekali, Tuan yang dipertua, terima kasih banyak Tuan Sri dipertua, hari ini bagi saya peluang. Saya mohon akhir sekali ini isu pembangunan berkaitan dengan gangguan daripada haiwan nampak mudah seperti babi hutan, monyet, musang dan sebagainya. Kalau kita lihat sebuah kerajaan ini sebuah bandar yang dibangunkan secara teratur. Tetapi apabila pembangunan itu begitu pesat, kawasan-kawasan sekeliling juga turut membangun dengan begitu pesat habis habitat haiwan liar ini. Maka mereka mencari tempat datanglah di rumah-rumah kediaman penduduk. Jadi saya mohon supaya pihak kerajaan mewujudkan pelan pengurusan hidupan liar bandar yang teratur tersusun dan komprehensif melalui penubuhan sebuah task force melibatkan Perbandaran Putrajaya, Jabatan Perhilitan serta agensi-agensi pergaitan. Pendekatan ad pasang pasang perangkap kemudian lepas di tempat lain dia tak dia tak boleh. Untuk jangka masa panjang perlu satu pendekatan yang menyeluruh. Maka saya ucapkan jutaan terima kasih di atas budi baik Tan Sri Yang Dipertua. Saya ada lagi tapi menghormati masa. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh